masjid mereka dibom. Mereka bersemayam di celah-celah runtuhan batu. Apa yang berlaku kezaliman di Palestin dan Lebanon sekarang, yang bangun menyorakan bantahan ialah orang-orang kafir di negara barat. Di New York, di London, di Brisbane, di Berlin, di Rome, bahkan di New York ada orang Kristian yang membakar diri kerana tak tahan melihat kezaliman yang berlaku di Palestin yang dibuat oleh Zionis Israel. Tapi umat Islam secara umumnya kurang peduli hal Palestin. Kita boleh bersemayam aman di sini. Saudara kita tidak boleh bersemayam di Masjid Al-Aqsa. Saudara kita tidak boleh solat Jumaat di Palestin. Tak boleh solat Jumaat di Gaza. Masjid di Beirut dibom. Orang Islam tidak buat sesuatu melainkan beberapa negara. Kita membaca ayat Quran. Innamal mu'minuna ikhwah. Ikhwah itu ada kepada orang barat sekarang ini. Mereka lawan pemerintah mereka. Mereka lawan kerajaan Amerika. Mereka lawan kerajaan Britain. Mereka lawan kerajaan Perancis. Mereka berdemonstrasi membela Palestin berjuta orang. Ini berlaku di negara barat. Saya bercakap kira-kira 6 bulan yang dulu, Palestin akan dibebaskan dengan sokongan masyarakat Eropah, dan itu akan berlaku tidak lama lagi. Umat Islam khasnya di negara Arab bukan hanya tidak peduli, kerajaan mereka pula menghulurkan tangan bekerjasama dengan Israel. Inilah malang. Tapi jangan bimbang, sentiasa ada manusia yang bersedia untuk mati di jalan Allah. Kita setakat memberi sokongan moral. Kita tidak terlibat memberi bantuan senjata. Kita hanya di sudut kebajikan. Kebajikan pun kadangkalanya di negara orang Islam tidak hulur kepada masyarakat Palestin. Bangsa-bangsa bersatu tidak berguna lagi. United Nations tempat pertandingan syarahan. Orang yang diisytiharkan melakukan genocide, pembunuhan beramai-ramai. ICJ menyiarkan orang itu penjenayah. Tapi Netanyahu boleh berucap di bangsa-bangsa bersatu. United Nations hanya tempat pertandingan syarahan. Tak ada lagi guna. Sebab itulah saya menyeru Perdana Menteri Malaysia ikhtiarkan satu formula baru untuk menegakkan keadilan, tata cara keadilan di dunia ini. Ini yang perlu diikhtiarkan kerana United Nations telah dinodai oleh Amerika Britain yang melindungi Israel sekarang ini.